Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam peneraja ummah. Yang saya hormati pengerusi majlis yang arif bicaranya, para hakim bersama mahkota keadilannya, penjaga masa yang setia akan loceng keramatnya, para guru pemakin kecemerlangan ummah, para peserta akar kecemerlangan ummah, serta hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Saya Putra Muhammad Milan Danish bin Hadi akan lakari hari ini dengan pidato yang bertajuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qudwah hasanah terulung. Sebelum isi menyusun hujah, izinkan saya mendefinisikan tajuk yang bakal saya bahas pada hari ini supaya kita mampu memahami, mendalami dan menghayati pidato pada hari ini. Qudwah menurut Al-Balabaki membawa maksud contoh, teladan dan model kehidupan, manakala hasanah pula menurut beliau membawa maksud perbuatan yang baik. Maka sudah jelaslah hujah yang bakal saya bahaskan pada hari ini akan membawa kita kepada pedoman hidup Rasulullah sebagai model kehidupan ummah pada hari ini. Hadirin hadirat yang saya hormati, meneliti hujah saya yang pertama, akhlak Rasulullah, akhlak teragung. Rasulullah mempunyai akhlak yang terpuji seperti mana yang disebutkan di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Qalam ayat keempat, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Yang membawa maksud, sesungguhnya engkau wahai Muhammad berada di atas akhlak yang agung. Ayat ini menegaskan serta membuktikan akhlak Rasulullah yang tertinggi dan teragung. Aisyah pernah ditanya oleh para sahabat mengenai akhlak Rasulullah bersama keluarganya. Lalu Aisyah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan seorang yang keji dan tidak melakukan perkara yang keji, tidak berteriak di pasar dan tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Rasulullah seorang yang pemaaf dan lapang dadanya. Hadis riwayat At-Tirmizi, Abu Daud dan Ahmad. Tuntasnya, akhlak Rasulullah perlu dijadikan contoh teladan ummah supaya generasi ummah mampu menjadi generasi yang bertakwa dan berakhlak mulia. Hadirin hadirat yang cakna sekalian, meneliti hujah saya yang kedua, semangat juang Rasulullah tunjang kegemilangan ummah. Rasulullah mempunyai semangat juang dan ketabahan serta ketekunan yang sangat tinggi ketika beribadah dan berdakwah. Selain itu, Rasulullah juga mengajarkan kepada kita supaya menanamkan semangat dan cintakan jihad di dalam hati setiap umat Islam. Lihatlah bagaimana Rasulullah mampu mentadbir dan juga menolong para sahabat di dalam berdakwah dan juga beribadah. Peristiwa di mana Abu Talib, bapa saudara Rasulullah sendiri, yang memujuk Rasulullah supaya berhenti dari berdakwah, menyedarkan kita akan ketekunan dan semangat Rasulullah di dalam beribadah. Apabila Rasulullah berkata kepada Abu Talib, wallahi bapa saudaraku, demi Allah, seandainya mereka meletakkan matahari di tangan kananku dan bulan di tangan kiriku, nescaya aku tidak akan menghentikan dakwahku ini sehingga Allah memenangkannya atau aku binasa. Semangat dan ketekunan Rasulullah harus dijadikan pedoman untuk ummah pada zaman ini supaya ummah pada zaman kini mampu menjadi ummah yang bersemangat dan tekun di dalam menjalankan dakwah Islam yang mulia. Para pendengar yang setia, peneliti hujah saya yang terakhir, Rasulullah pemimpin berintegriti, ummah disegani. Rasulullah seorang pemimpin yang bijak serta mampu merancang strategi dakwah dengan amat berkesan serta mudah. Selain itu, Rasulullah juga mampu mentadbir Madinah sehingga menjadi gah di mata dunia. Lihatlah bagaimana Rasulullah mampu menjalinkan ukhuwah di antara kaum Muhajirin dan Ansar serta membina strategi untuk mentadbir Madinah sehingga menjadi mantap dan ulung ketika itu. Semangat dan juga sifat kepimpinan Rasulullah harus dijadikan contoh oleh kita supaya kita mampu memimpin ummah yang cemerlang dan sejahtera. Natijahnya, Rasulullah harus dijadikan pedoman terpenting dan utama di dalam pembentukan ummah yang cemerlang serta sejahtera, kerana akhlak, semangat kepimpinan, sifat kejuangan
dan juga ketabahan serta banyak lagi yang mampu kita ambil dan jadi contoh teladan ummah pada zaman kini. Kita adalah penerus dakwah Rasulullah serta para sahabat supaya perjuangan mereka akan kekal hingga selamanya. Anak kecil bijak mengaji dengan semangat tanpa putus asa. Semangat Rasulullah yang terpuji menjadi pedoman sepanjang masa. Pergi ke pasar membeli ikan, rasa penat pulang ke rumah. Allah pemberi segala kebaikan, segala yang buruk datang dari diri yang lemah. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam pembangkit ummah.